d4. Knight f6. c4. g6. Knight c3. Bishop g7. e4. d6. f3. Short castle. Knight g e2. e5. Bishop g5. c6. Queen d2. Knight bd7. d5. Knight c5. D takes c6. B takes c6. Rook d1. Queen b6. Bishop e3. Bishop e6. Queen takes d6. Knight c takes e4. Queen takes f8 check. Bishop takes f8. Bishop takes b6. Knight takes c3. Knight takes c3. A takes b6. A 3. Bishop c5. King d2. Bishop d4. King c2. Knight d7. g4. Knight c5. Knight e2. Bishop e3. Knight c1. e4. F takes e4. Bishop takes g4. Bishop e2. Bishop e6. Knight b3. Knight takes e4. King d3. Knight c5 check. Knight takes c5. Bishop takes c5. Bishop f3. Rook c8.
Rook HE1. Bishop D6. Rook E2. Bishop F8. Rook DE1. Rook D8 check. King C3. Bishop G7 check. King C2. Rook D4. B3. Bishop F5 check. Bishop E4. Bishop D7. Rook D2. F5. Rook takes D4. Bishop takes D4. Bishop F3. King F7. B4. G5. B5. C5. Bishop D5 check. King F6. A, 4. Bishop E5. A, 5. B takes A5. B6. Bishop B8. B7. F4. King D2. G4. Rook B1. F3. King E3. King E7. Rook B6. King D8. Rook A6. A, 4. Rook A5. H5. H3. King C7. H takes G4. H takes G4. Rook takes C5 check. King D6. Rook C8. Bishop A7 check. King D2. F2. King E2. G3. Rook A8. Bishop H3.
Rook f8. F1 promotes to queen check. Rook takes f1. Bishop takes f1 check.